Betul sini tak? Ah, betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi. Hadis 121, haddatsani Sulaiman bin Ubaidillah Abu Ayyub al-Ghailani haddatsana Abu Amir Abdul Malik ibn Amr haddatsana Abdul Aziz ibn Abi Salamah al-Majishun an Abdul Rahman ibn Qasim an Abihi an Aisyah radhiyallahu anhu anha qala lama jina sarifa hitu faqala nabi sallallahu alaihi wasallam if'ali ma yaf'alul hajj ghaira an la tatufi fil bait hatta tatkhuri rawahu muslim. Telah berbicara kepadaku oleh Sulaiman ibn Ubaidillah Abu Aib al-Ghailani, telah berbicara kepada kami oleh Abu Amir Abdul Malik ibn Amir, telah berbicara kepada kami oleh Abdul Aziz ibn Abi Salamah al Majishun daripada Abdul Rahman ibn Qasim daripada ayahnya daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya ketika kami telah tiba di desa Sarif iaitu satu tempat tu terletak di antara Mekah dengan Madinah aku kedatangan hik ni cerita orang nak pergi buat haji mari hik maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lakukanlah apa yang dilakukan oleh orang yang mengerjakan haji kecuali kamu tidak boleh bertawaf di Baitillah sehingga kamu suci tak boleh tawaf satu je tak boleh sebab selain daripada semayan ni selain daripada solat dengan menyentuh mushaf ni tawaf juga memerlukan suci daripada sebagai hadis sebagai hadas jadi dalam kerja-kerja haji manasik ni satu perlakuan satu amalan yang tidak boleh dilakukan ialah tawaf sa'i wukuf melontar semua tidak berhajat kepada suci daripada hadas. Okey. Lama jina ketika kami tiba di lembah Sarif ketika haji wada' Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh ni haji wada', haji penghabisan Nabi ni. Ketika itu baginda bersama isteri-isterinya termasuk Aisyah telah berihram haji tamattu'. Sarif ni namanya satu lembah yang terletak di pertengahan jalan antara Makkah dengan Madinah. Hitu ni maknanya aku mengalami hit iaitu Aisyah ni mengalami hit. Aisyah sendiri. Kemudian if alima yaf'alul hajj lakukanlah apa saja yang dilakukan oleh orang yang berihram haji. Maksudnya hit sama sekali tidak menghalang wanita melakukan amalan haji kecuali tawaf. Kena ingat sor eh. Tawaf sor tak boleh buat. Kalau orang tidak suci. Ghaira alla tatufi fil bait melainkan kamu tidak boleh tawaf Baitillah iaitu amalan haji yang tidak boleh dilakukan oleh wanita haid ialah tawaf Baitullah. Hatta tatfuri sehingga kamu bersuci daripada haid iaitu setelah kamu mandi hadas. Baik, huraiannya hadis ini merupakan sebahagian daripada hadis yang panjang yang menjelaskan sifat haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara umumnya hadis ini menunjukkan bahawa wanita yang sedang haid dibolehkan untuk melaksanakan segala manasik. Manasik itu maknanya amalan haji lah. Kecuali tawaf. Jadi orang lain boleh berlakon eh. Siapa nak pergi buat umrah ke apa dia kena tahu ansal nanti dia tak boleh. Maksud tawaf di sini meliputi semua jenis tawaf. Tawaf udum, tawaf selamat datang, tawaf ifadah tu tawaf haji tu, tawaf wada', tawaf selamat tinggal, tawaf sunat, tawaf biasa sunat kan. Antara amalan haji yang dibolehkan ke atas wanita haid melakukannya dan dikira sah ialah wukuf di Arafah. Bermalam di Muzdalifah, salih haji atau Muzdalifah, Zid. Melontar di Mina, sa'i di antara Safa dan Marwah dan sebagainya. Hal ini disebabkan tawaf disyaratkan bersuci. Sedangkan tidak disyaratkan demikian kepada amalannya lain. Baik, namun timbul persoalan adakah harus wanita haid memasuki masjid untuk melakukan sa'i? Boleh ke tak? Sa'i itu dia tak suci masuk masjid, boleh ke tak? Kebanyakan ulama berpendapat pada asalnya tempat sa'i berada di luar kawasan Masjidil Haram. Jadi kerajaan Saudi pun dikeluar kat tu sor. Pendapat ini juga diterima pakai oleh Majma' Fikih Arab Saudi yang mengeluarkan fatwa harus bagi wanita haid melakukan sa'i kerana kawasan sa'i tidak dianggap dalam kawasan masjid. Kita tahulah info kita hari ini. Kalau orang
apa ni dia nak pergi, dia nak tengok Masjidil Haram, dia boleh pergi sekat tempat sa'in. Dia nak itar kelih dal, nak melawat masjid pun sekat tu boleh kan. Ha. Jadi kesimpulan sini istifadahnya ialah haram tawaf di Baitullah bagi wanita haid sebelum dia suci daripada haidnya. Harus bagi wanita haid melakukan semua manasik atau amalan haji dan dikira sah, melainkan ia taklihnya ialah tawaf. Semua amalan haji tidak disyaratkan bersuci sebelum melakukan kecuali tawaf. Habis saja. Biasanya kita tawaf ni, kita tak terbuat dalam tawaf maka kau biasanya. Ya. Umrah kita buatnya. Boleh manasik haji boleh. Manasik haji boleh boleh. Dia tidak tertik rasa tu. Dia ada beberapa pilihan kan? Dia ada beberapa pilihan. Dia boleh buat tu. Atau saya pun tidak ingat dah. Sebab apa dia tertik haji? Haji itu kita pasal benda barang cara yang buat. Kita kena baca buku pula nak ingat. Hadis 122, haddatsana Hisham ibn Abdul Malik al-Yazani, haddatsana Baqiyah ibn al-Walid an Sa'id al-Aqtash an Abd Rahman ibn al-Aiz al-Azdi an Mu'ath radhiyallahu anhu annahu sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma yahillu lirujul min imra'atihi wa hiya haidun, qala ma fawqal izar. Rawahu Abu Daud dhaif. Telah berbicara kepada kami oleh Hisham ibn Abdul Malik al-Yazani, telah berbicara kepada kami oleh Al-Baqiyah ibn Walid daripada Sa' al-Aqtashi daripada Abdul Rahman ibn Ais al-Azdi daripada Mu'az, katanya bahawa dia telah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dihalalkan bagi seorang lelaki terhadap isterinya yang sedang haid? Baginda menjawab, apa yang ada di atas kain. Tapi hadis ni dhaif. Kita nak bincang ni. Yang ni boleh dia bersama dengan isterinya tu menyentuh asalkan atas kain. Jadi hadis ni dhaif. Dia dhaif ni sebabnya ada banyak masalah sini ni. Hisham Abdul Malik ni walaupun dia saduq, ada dia waham juga sini. Ada ulama yang tidak meletakkan dia tu sebagai yang siqah. Dan Baqiyah ni juga banyak tadlis. Tahu tak tadlis ni? Dia sembunyikan benda dalam periwayatan hadis. Dan Sa'ad Al-Aqtash itu, Al-Aqtash itu juga ialah perawi yang da'if, menyebabkan hadis ni dihukum sebagai da'if. Baik, bila implikasi da'if itu kita nak bincang sini. Ma yahillu, apa yang halal, iaitu apa yang boleh dilakukan oleh suami terhadap isterinya untuk berseronok ketika dia dalam keadaan haid. Nawaiatnya dari Islam ni, maknanya dia suami isteri ni, maknanya dia suruh menimbulkan kasih sayang. Janganlah menyebabkan masa tu, masa haid tu macam orang Yahudi tu pula tu. Mawaddatan warahmah. Pena? Mawaddatan warahmah. Dia suruh timbulkan kasih sayang. Lirrajul, makna bagi laki-laki iaitu suami di sini, min imra'atihi, daripada perempuannya iaitu isteri. Wahia ha'id, sedangkan dia dalam keadaan haid. Ma fawqal izar, apa yang di atas izar. Izar bermaksud kain yang dipakai bagi menutup bahagian pinggan ke bawah. Apa yang di atas izar bermaksud dari pusat ke atas. Hadis ini menjelaskan tentang hukum melakukan hubungan antara suami isteri ketika haid. Melalui hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa harus bagi seorang suami melakukan hubungan dengan isterinya bermula pada bahagian pinggan atau pusat ke atas. Jadi ini bermakna tidak harus bagi suami berseronok dengan isterinya yang ada dalam keadaan haid dari pusat hingga ke lutut. Kalau tak kain tak ada masalah kan. Namun oleh sebab hadis ni dhaif, maka ia tidak boleh dijadikan hujah. Kita nak tengok pendapat duduk alik mana. Banyak kita kitab fiqh Syafi'i, dia kata seorang suami tidak boleh menyentuh anggota isterinya daripada pusat ke lutut kecuali atas kain semasa haid. Hak mana gagah dua ni dah. Nah. Sepatut kita kena ngaji ni belum nikah lagi dah. Ini boleh cucu baru reti ya. Tak tahu hukum mana ni. Apatah lagi ia bertentangan dengan
Hadis riwayat Muslim. Oh, betul. Cikgu Zainal kata, setelah isteri tak ada hik, dia baru mengaji. Pan apply lagu mana benda ni? No. Kena nikah baru dah. Baik. Baik, bila hadis do'eh, tak boleh nak hujah lah ni dah. Nabi kata boleh atas kain, tak boleh jadi hujah tu. Apatah lagi ia bertentangan dengan hadis riwayat Muslim, ia disebut sebelum ini, ia bermaksud, lakukan segala perkara pada wanita haid kecuali nikah. Jangan jimak sekara lah. Sentuh tak ada masalah. Hal ini bermakna bahawa seorang suami boleh melakukan apa saja terhadap isterinya yang didatang haid sebagaimana yang dibolehkan sebelum mengalami haid kecuali persetubuhan. Ia termasuk seperti bergora senda dan segalanya tanpa ada batasan selagi tidak mengadakan persetubuhan. Mana sentuh tak ada timbul masalah. Istifadah. Diharuskan berseronok dengan wanita dalam keadaan haid. Diharamkan bersetubuh dengan wanita yang berkeadaan haid. Dua perkara tu. Dua, tiga. Habis. Faham tak? Okay. Saya nak pun habis juga hari ni kan? Empat hari bulan ni, kita belajar hal tu saja. Nak pun habis empat hari bulan tu sebab dua kuliah tu dah habis lah tu dah. Kalau dah lah. Sebabnya kita nak cuti lah pun. Bunyi cuti sokong benar lah. Kita cuti sebulan ni. Siapa nak pergi melancong ke apa? Nak masuk semester 2. Gini saya nak ambil masa gini. Saya kena setiap nota. Lepas saya nak minta tempoh sebulan ni, saya kena buat nota. Dua nota. Dan kau duduk sebulan kan? Nak nota hadis tu, nota usul apa ni, kawa'id fikiyah tu. Tak buat lagi tu. Hadis 1, 2, 3. Hadasana Ahmad ibn Yunus akhbarana Zuhair. Hadasana Ali ibn Abdul A'la an Abi Sahal an Musa an Ummi Salamah qala kanat an-nufasa taq'udu fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha 40 yawman. Rawahu Abu Daud. Ini hadis. Telah berbicara kepada kami oleh Ahmad ibn Yunus, telah mengkhabarkan kepada kami oleh Zuhair, telah berbicara kepada kami oleh Ali ibn Abdul A'la daripada Abu Sahal daripada Mas Musa daripada Ummi Salamah katanya, para wanita yang sedang nipah pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk diam, maknanya duduk diam itu maknanya meninggalkan solat 40 hari. Ini hadis riwayat Abu Daud. Ini hadis sahih. Kita baca pula hadis lagi ni. Kita regukan bersama ni. Wa fil lafzin akhar rawahu Abu Daud hadini Hasan haddatsana Al-Hasan ibn Yahya akhbarana Muhammad ibn Hatim haddatsana Abdullah ibn Mubarak an Yunus bin Nafid an Katsir ibn Ziyad qala haddatsani Al-Azdih an Ummi Salamah wa lam ya'murha an-nabi sallallahu alaihi wasallam biqada'i salati nifas. Dalam lafaz yang lain, dalam lafaz Abu Daud, telah berbicara kepada kami oleh Al-Hasan ibn Yahya, telah mengkhabarkan kepada kami oleh Muhammad ibn Hatim, telah berbicara kepada kami oleh Amrullah ibn Mubarak daripada Yunus ibn Nafiq daripada Kasir ibn Ziyad, katanya telah berbicara kepadaku oleh Al-Azdiyah daripada Ummi Salamah, dan Nabi SAW tidak menyuruh mereka mengqada solat yang meninggalkan nipah. Jadi macam hik jugalah. Ada salah. An-nifas. Dan nipah ni mana? Darah nipah, iaitu darah yang keluar dari kemaluan wanita semasa bersalin atau dua atau tiga hari sebelum salin. Menurut Imam An-Nawawi dan Fuqaha, Fuqaha, nifas bermaksud darah yang keluar sesudah bersalin. An-nufasa, iaitu wanita yang bersalin dan keluar darah nipah selepas bersalin. Taq'udu, mereka duduk, maksudnya wanita yang mengalami nifas duduk tanpa melakukan ibadat dalam tempoh tersebut. Fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iaitu pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia bermaksud peristiwa ini berlaku pada zaman Rasulullah sekaligus menunjukkan bahawa hadis ini mempunyai hukum marfu'. Ba'da nifasiha, setelah nifasnya, iaitu dari permulaan nifasnya setelah melahirkan anak. 40 yawman, 40 hari. Maksudnya wanita yang didatangi nifas tidak solat dan berpuasa selama tempoh 40 hari. Biqada'i salatin nifas,
mengqada solat wanita yang didatangi nifas, Rasulullah tidak pernah memerintah wanita nifas untuk mengqada solat yang mereka tinggalkan dalam tempoh nifas. Kita nak bincang ni sebab mungkin kita pernah dengar dari kitab-kitab mazhab Syafi'i, 90 hari. 90 ke 40 nifas. Hadis ini menjelaskan hukum wanita yang didatangi darah nifas, iaitu darah yang keluar semasa melahirkan anak atau 2-3 hari sebelum salin. Menurut Dr. Muhammad Albar, ini ulama mutakhirin ni, ulama kontemporari ni, darah nifas menurut pengertian perubatan ialah darah yang keluar setelah melahirkan anak dan keluar berterusan sehingga selama 3 hingga 4 minggu, kadang-kadang sampai 40 hari. Pada hari yang keempat pertama, darah yang keluar adalah gumpalan kental dan mengandungi darah beku, kemudian menipis secara bertahap serta berubah berubah warna bercampur dengan bahan seperti cecair hingus. Akhirnya akan kelihatan sejenis rambut putih yang menandakan telah berakhirnya darah nifas. Hadis ini secara umumnya menunjukkan bahawa hukum wanita dalam nifas adalah sama dengan wanita dalam haid. Supalah. Dari segi apa? Dari segi perkara yang diwajibkan, diharamkan, dimakruhkan dan diharuskan ke atasnya. Jadi ilmu yang kita tahu dalam haid itu supa dengan nifas. Tak boleh semayang, tak boleh puasa dan bagaimana batas sempadan dia dengan suami apa? Semuanya supa kan? Selain itu, hadis ini juga menjelaskan tempoh berlakunya nifas ke atas seorang wanita. Ibnu Qudamah dalam kitabnya Al-Mughni berkata kebanyakan ahli ilmu berpendapat bahawa tempoh maksimum nifas adalah 40 hari. Tetapi menurut Imam Malik dan Asy-Syafi'i bahawa tempoh nifas yang paling maksimum adalah 60 hari. Gapa maknanya sini? Kalau mengikut kebanyakan ahli ilmu ahli fiqh tadi, ia letak tara dia 40, artinya darah yang keluar lepas 40 tu bukan nifas lagi. Mana kena semayan dah tu. Itu darah istihadah yang kita belajar. Ada kepun mengikut Imam Malik dan Asy-Syafi'i, lepas 40, 50 tak apa lagi. Lepas 60, barulah darah tu darah istihadah. Mana? Namun pendapat, dua-dua ni mana nak pakai? Pendapat yang lebih tepat berkaitan dengan tempoh maksimum nifas ialah pendapat yang mengatakan batas maksimum ia 40 hari. Kalau mengikut Ibnu Hajar dan ulama-ulama hadis, dia duduk alik 40. Ibnu Hajar, Sunan semua ni ulama mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal tertentu dia tidak setuju dengan pendapat Imam Syafi'i. Apa yang ada? Jadi nak pakai 40, tapi kita ambil 60 ni, bagi orang perempuan dia kau suka baru 40, lama sikit dah. Hari yang ke-50 tak apa, nipah lagi. Tak ada semayan lagi lah. Tapi kalau pendapat yang satu lagi tu, 43, 42 tu, kena semayan lah. Tapi kita duduk pakar sini semua pakar mazhab Syafi'i lah. Tapi kalau ditanya mana yang lebih tepat bagi pendapat ulama hadis, dia kata yang tepatnya ialah 40. Ada lah kata dia tak bawa sini, tak bawa 60. Hak 40 ada hujah sana ni tak? Dia lah dia tak masuk sini. Saya pun kena tertengok semula. Memang dia ada. Dia banyak ambil perkiraan dia. Sebab tu kalau tidak kan, sebab Imam Malik dengan Imam Syafi'i ni, Imam Malik ni orang ulama hadis juga. Dia tak muwatta dia. Imam Syafi'i pun lah. Cuma tepat tak tepat lah. Mengikut ijtihad dia. Dia cari, kalau tidak ada jelas tu sebut 60 pun, ada petanda-petanda, petunjuk-petunjuk yang mengatakan 60. Sebab tu tidak disetujui oleh ulama hadis. Mungkin dari segi hadis secara zahir tak ada. Sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis ini dan tidak terbatas minimum. Dia tak ada minimum macam hik sehari semalam. Bagi nifas, tak ada langsung pun boleh. Ada. Orang melahirkan tak ada langsung keluar nifas. Diriwayatkan, tak tahu betul tak betulnya. Saya pun dengar ulas yang orang dia. Dia kata Fatimah tidak pernah mari nifas. Dan satu-satunya perempuan dia semaya cukup. Tak tahu lah betul tak betul teriwayat tu. Cuma dalam kitab sebut begitu. Dia tak mari hik. Dia mari sekali mula-mula tu. Lepas tu tak ada nama. Dia boleh semaya sokmo dia. Dia seorang wanita, satu-satunya wanita dia cukup semaya sepuluh laki-laki. Dia beranak Ali, beranak ke Hassan Hussein tu kan. Dia tak mari nifas.
Betul tak betul saya tak tahu tu, ha? Saya pernah baca saja. Dia tidak menyebut sumber dia. Ia disokong oleh hadis Ibnu Majah daripada Anas radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqatan nufasa 40 yawman illa an tara tuhra qabla zalik. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetapkan waktu bagi wanita nifas selama 40 hari melainkan dia mendapati dirinya suci sebelum tempoh tersebut. Saya nak sebut selengih sekali lagi dah. Satu laginya, kalau boleh dah, boleh nak kena nak menguasai bahasa Arab sikit dah. Oleh kerana tak ada masa ni, buku saya dah siap dah ni. Belajar bahasa Arab belajar sendiri 373 muka. Nanti lepas disemuk oleh Ustaz Nasir tu, bila peniti saya minta supaya kena ada lah tu dah. Boleh belajar bahasa Arab sendiri dah. Supaya kita bila kita ngaji agama ni biar reti juga sebut gapo. Kalau boleh baca tak ada baris gini alhamdulillah. Ni. Kerana bahasa lah kita boleh baca tak ada baris gini ya. Kan nak tahu kita boleh tidak bahasa Arab kita boleh baca. Bila sebut anna rasulullah, kita kata Rasulullah. Waqatan nufasa'a. 40 yawman illa an taratuhra. Ada kena bagi datah pula. Qabla dalik. Jadi nak berbaris gitulah. Kena menguasai bahasa. Akan dijual dengan harga RM50. Ngepin dulu lagi buku. Boleh jadi semester depan kan. Lepas pada cuti ni boleh. Saya ketok sini. Boleh dah. Belajar sendiri. Pasal nak masuk kelas. Sah tak ada nak masuk kelas. Tak ngaji dah harap. Saya nak tahu takut boleh menguasai bahasa Arab dengan buku-buku tu dah. Okay. At-Tirmizi berkata, ulama yang terdiri daripada golongan sahabat tabi'in dan selepasnya telah bersepakat bahawa perempuan yang mengalami nifas wajib meninggalkan salat selama 40 hari kecuali jika dia mendapati dirinya telah suci. Ya, tengok dia dah. At-Tirmizi kata 40. Jika dia mendapati dirinya suci sebelum tempoh 40 hari solatnya, hendaklah dia mandi dan mengerjakan solat. Jika setelah 40 hari dia masih mendapati darahnya itu keluar, sebahagian besar ulama mengatakan bahawa wajib ke atasnya solat setelah bersuci. Sebahagian besar ulama. Ia kata 90 ni ialah Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Tak apalah, jangan kata salah kita pula sebab kita pergi pada Imam Syafi'i. Tapi kalau ditanya mana yang lebih kukuh hujah dia, ialah ia 40 sebab ada hadis yang jelas. Tak ni, hadis baru saat ni. Anna Rasulullah waqata telah menetapkan waktunya 40 hari. 40 yauman. Secara jelas. Imam Syafi'i, Imam Malik tu tak tahu dia ambil mana tu. Kena tengok hujah dia pula. Darah yang keluar selepas tempoh 40 hari dikira darah istihadah. Ia menurut pandangan ulama mazhab Hanbali. Sementara mazhab Maliki dan Syafi'i yang berpendapat tempoh maksimum nifas adalah 90 hari. Hendaklah meninggalkan solat sehingga dia betul-betul suci daripada nifas. Jangan-jangan kalau kita ada wanita kena. Kita duk buat lepas-lepas dah. Jangan ingat salah, tak salah dah. Dalam fiqh ni asal ada kita pegang kepada pendapat ulama yang muktabar tak apa. Kita berasa sedap. Nak suruh serupa dalam fiqh ni tak akan serupa. Kena ingat dah. Tidak akan serupa dalam benda dalam pekon. Tapi biarlah kita berpegang pada ulama yang muktabar. Ingat, 90 saat ni, kalau kita tanya pendapat siapa? Imam Syafi'i dan Imam Malik. Lagu kata, sudahlah kita beranuk mula. Siapa kau 50 hari tak semayan lagi. Namun dosa, tak dosa. Selain itu, jika seseorang melahirkan anak tetapi tidak mengeluarkan darah dan amat jarang berlaku, maka dia tetap dikira dalam keadaan suci dan tiada hukum nifas ke atasnya. Ibnu Qudamah mengatakan bahawa wanita yang tidak mengalami nifas selepas bersalin tidak wajib mandi. Dia bagi pendapat dia. Dah tak tahu nifas. Hal ini disebabkan kewajipan untuk mandi ditetapkan oleh syariat Islam. Dalam kisah seperti ini, tidak terdapat nas yang mewajibkan mandi. Salih saja itu mandi itu. Baik, dalam mazhab Syafi'i, salah satu daripada berhadapsah ialah wiladah beranak. Jadi Ibnu Qudamah kata, tak,
Beranak bukan berhadap salah tak? Kalau tak mari ni, tak mari darah nipas pun, melahirkan anak sendiri itu kena mandi. Itu mengikut pendapat mazhab Syafi'i kita. Betul tak? Tapi Ibn Qudamah kata tak. Kalau tak tubik ni, sama telah dijaga berlaku dah. Dia kata kalau lah beranak, tak tubik darah nipas, tak kena mandi. Ada keperluan tak orang? Misalnya ni bapak ada nipas. Jadi kita tak nak mandi, Salah kepada mazhab Syafi'i. Oh, kena mandi. Dia wiladah. Dia tak panggil dah. Dia kata di antara yang mandi tu kan, nipah wiladah. Wiladah ni mana kelahiran. Melahirkan anak sendiri tu. Nak semaya kan? Perempuan nak semaya kena mandi. Dok dia kata saat ni kalau tak tubik nipas. Oh, kalau tubik nipas tak boleh semaya lah. Dia tidak perlu lagi lah. Tidak perlu lagi sebab apa? Sebab dia nak gapo lagi? Sebab dia tu masih berhadap sah lagi. Dua dalam satu. Tak tahu tu. Pendapat tu tak tahu mana. Pasal dia pergi tadi, dia kata di antara yang memandi, yang benda yang wajib mandi ialah beranak. Untuk apa kita? Kalau kita dalam keadaan besar, ada besar, kita nak semaya tak boleh juga. Ada nipas. Tak ada keperluan. Bila kita mandi, adakah kita terlepas daripada hadap besar? Tak juga. Oh, dia tak ada niat untuk apa? Dia tak ada sebut mandi nipas, mandi apa? Akak hadap besar lah. Bila akak hadap besar, mana-mana hadap besar terakak dengan sendiri kita. Tidak ada masalah. Ha? Dia kadang-kadang dia ulama-ulama dari ni kadang dia menyempitkan lagi benda. Kalau mungkin kira Ibnu Qudamah tak payah mandi langsung. Namun pendapat yang lebih tepat adalah wajib ke atasnya mandi sekalipun tidak tertakluk kepada hukum nifas. Ni pula. Dia wajib ke atasnya solat dan puasa selepas mandi. Ini pendapat ni dia tak setuju juga Ibnu Qudamah. Pendapat yang mewajibkan mandi mengemukakan dalil bahawa bersalin merupakan faktor penyebab kewajipan untuk mandi. Dia terima juga wiladah tadi. Namun begitu ketetapan terhadap dia penyebab itu harus ditetapkan berdasarkan nas dan atau ijma', dan dalam kes seperti ini tiada nas serta tiada ijma'. Istifadahnya, hukum wanita yang mengalami nipas adalah sama dengan hukum wanita yang mengalami haid. Dia ada kedua, tidak terdapat tempoh paling minimum bagi wanita yang mengalami nipas. Tempoh maksimum bagi wanita yang mengalami nipas adalah 40 hari dan jika dia suci sebelum tempoh itu, maka dia hendaklah bersuci dan melaksanakan solat. Wanita yang bersaling dan tidak mendapati darah yang keluar daripadanya, maka dia dikira suci. Namun hendaklah mandi sebelum mengerjakan ibadat. Nah, ini dia terima adik, mandi juga.